Wow, D&D Luffy memberikan 100 star. Terus menyokong kepada Mir, mantap Mir ya. Mir yang menggunakan Xbox di sini ya. Oh my Mir, anda punya peminat memang ramai ni Mir. Ya, menyaksikan anda beraksi memberikan asalkan terus menerus kepada pasukan Retired ketika ini untuk mereka melayakkan pasukan mereka masuk ke final. Dalam perjalanan, wow, Mamaku Syari. Wuh, tidak. Awak cakap apa? Melepaskan, mendiamkan saja. Terus memberikan, mestam lagi star. 100 star. Terima kasih banyak, guys. Wuh, terbaik. Mamaku Syari. Ho. Terbaik. Wuh, Yanda sangat teruja. Tengok perlawanan, pertahanan yang mampan cuba dilakukan oleh pasukan retired sekarang ini.